rồi mình sẽ rung đi nục xe như nhìn lắm á mấy đặt cái nào đặt không á tấm rồi mình nữa rồi nục chân rung rồi đi vậy nục chân rung kiểu đặt xe không kiểu được vậy đó dạ Ayo, tamu kos. Hari yang ini, mana pernah hari ramai juga. Sibol ram, sibol harap. Jepis kata Luna bayi ni apa nama dia? Mungkin kita sibol tu je. Mandek kalahan je deh. Sibang jom jok, ini nak kena bersama. Kita darung ni nak kena bersama. Sihang ni. Aku, anda dia. Wajib cipta bah matna bah tuhne bah kincilah ada. Isunan admin pelah. Kang ni wajib cipta apa jani baca. Wajib ketekin mana ketekin pelak karung apa ada? Iya, wajib. Eh Musan, mana pun tadi? Hah? Mana kau? Buin semua mah, bijin semua mah. Mana kau ni, wajib Musan? Tak kau ngah? Ang ato may dakpo ng ako may takak tan kim lang di mo. Na di wa dit sa mga. Ah, very good, manjo. Ah, wa dit sa mga ni Heidi na on tigil sila nang ja. Ang batan ni Omya. Na ano yun ni ba mong? Ano rami ng barat sa tigil? Ang una. Ah, ang balam balam ba ko ba bira lang kahit pa kahit ni tapu bet na ni ha. Hindi ko tong. Ay, asam de yung chulo. Kalim. Bira ko ni ma bira. Why? Boleh kan? Awak kahwin nak kahwin? Ya, belum nanti. Awak mana? Bari yang nak macam apa jual eh? Belum bersih. Nak pun, nak pun. Ni, apa? Hai, rendah bival selesai tu mesti. Hai, belum. Awak. Ina, boleh kan? Ina, aduh, sudah pun dia. Awak, cuma dah deh. Tanah ramai berapa? Ina, nama nama siapa? Siapa orang? Nama nama jadi ni, macam ni semua ada macam apa bete? Awak. Emily yang bersih, aku beri doktor sendiri macam apa bete. Musa na mi chaduk ni. Mi chaduk. Wei. Buin sungguh wa bibin sungguh manong de. Tahun ni sali pelang jo. Mi sal caiba macut na nam pelang jo. Ma mi pun ku. Cikni baju. Cikni AM baju cai mengna mi sal ku. Dok baju. Bunga baju. PM rangu cai sekian. Mi pun ku chaduk mana sungguh apa? Uff, cantik ha kan muda nasungah. Mai bijak sungguh. Nongde yang ni bijak kute, hai jawab kon. Ma hai kian. Ma aku sungguh mai jawab. Akan lebay jawab ni, nongde. All India gemuku news sungguh jaga pak kau hati bijak kuat. Gemuku news nanti, gemuku news dia akan nanti. Wah, gemuku all India gemuku news dia akan nanda mungsa kau akan jaga. News dia gemuku akan nanda gemuku akan terbarang nanti. Ma aku kata nuna news akan barang. Ma aku sungguh mai. Guar untuk nanti. Nampi jago bawa nongah, nama aku bawa nongah, tapi aku bawa nongah. Bawa nu bukaris nongah, aku bawa nongah. Tapi bawa bijak, bijak ni kemuncak aku akan cengah. Mereka bawa misku sungguh hendak nongah na. All India gemuk kunyus sungguh jago pa. Mi ganda mi, ikut jinius sungguh pa. Mi ganda mi, wei, na mi kau bijak aku sungguh dia. Wei, nak apa? Mi bijak sungguh pa. Mi original dong jaru. Lo kau mana hai? Nong. Nah, kan ada nong. Oleh anda gemuk, kau ni sungguh jaga. Mi ganda mi, ya mi ganda mi non. Pura, pura kau nong. Oleh anda gemuk ni sungguh kau kama. Ah, ikhwa kau nama kau. Kau nama kau mi ganda mi. Oh, pura kau anda ni agana. Wah, sendiri pura kau mi ganda mi ni agana. Mhm, ikhwa dia agana jauh jauh ni. Kurakuah. Iko di pangan nam, cuma suku di carung. Carung mamung. Wah, kau hantu muka tu kuah lah. Alam ni ganda ni, nanti kau hamak sih jaga. Wah. Ini ganda ni kuni so nama. Ini dia. Hmm. Muka nanti buna ni mana deh? Mak aku cemur buna mana? Kang deh buna macam di mana? Angamai daki buna mana je pak? Buna mana gimba? Angamai daki buna mana nongai ya? Ah, ayam macam mana? Macam mana? Bukan macam mana? Bukan ni nak tu semua. Weh, sekarang ni bukan macam mana? Angkat tu, mesti bukan macam mana? Ya, hai semua itu. Macam ni aja. Angkat mesti bukan macam mana? Bukan macam ni. Mainan nubang dia, komitik tol hatu kuna. Komitik tol? Macam tu komitik tol mana? Nak komitik tol bukan macam mana?
왜 금에 떼톤 농 파몽랑코 앞사왕히까콘바 강국과 비숑대 파블리콩칭아 파블리콩이하 비숑시원이 같다고 마실로코하 아주자차나 히히 아루송차나 히히 비숑이 남아 같다고 시키야 나간이 야만은 비숑대 비찰로콩아 이거 비숑 부찰로콩아니 자만은 비숑대 파몽홍아 파몽홍아니 자만은 아레베농아 레베농아니 자만은 미스타리옹아 아주 나겐 아 코미테이터바 홍아 그러게 코미테이터 옹나무나레 키나지만 이게 낙고바락가 여대 아 코미테이터바 야 낙산 옹아이게 강급바 야 코미테이터 나바 칭바나바 아 파블릭이 농칭아 이 파블릭 옹아니 자만우하 코미테이터 코미테이터 옹아니 자만우하 아 코미티 다렉터 Komiti Director Ongani Jamanuha, Komiti Padar. Komiti Padar Ongani Jamanuha, Komiti Onar. Ayo kun badau de. Oha yongwa, senda aje na ngus ngwa du. Dau de yani gim nong na thalat nama nang kukin ma. Ada tu ay tembak kene rang na. Senda ke dian, a komiti public nun, public di ngisuk pa nang ku public nga. Ayo kun ba. Ya onar a, onar a me kun onar me. Ade mak sikusung ibu ka. Onar lebeko nong na khasin sana thalat ke ne. That means kang pa, public kuni di komiti ekor singa. In komiti ekor de bu na mana ni ko, aru bu I mana kadi nata ni ko, tak kepa komiti ekor. Komiti ekor de. Oh, yang komiti dari ekor de an, bu na mana ni bu I mana kadi nata ni ko tak terkepa. Yang komiti padar de an, bu na mana ni aru bu I kadi nata ni ko, kadi nata bani pagepa. Dadian komiti onan ke bakut asus ngoba banong am. Bai jongan nimna. Dadin nong nakan namun to. In komiti a onan ngge badian kha dengge pani ar nanal ge pani an kepa. Hai dukun ba. Wei wei ai bu. Lagi menyan jarang ngoba pamong rang ngoba dikin nong a. Kang badi public ke a kebeni kena ku kena tinggep ba. Ayah kun ba public ke. Ayah ba. Lagi nik bai sung bai in pusalok kam ka ail pusalok te Isoni nama kita gusarang ini nak siapa? In pamong di sumba, coba barangku jilpa. Tapi mengenai zaman di sumba rebrand orang ba. Yang rebrand orang ni zaman di sumba yang rebrand di yang thoromko, pa mondoliko, jilpa. Tapi mengenai zaman di misteri orang ba sumba rebrand zaman de. In misteri di sumba, tak tembus na. Soli nama kita tu skip ah, tung skip aku ah. Wah, ni kan cuma komedi kalau nama apa nama nama ni ini skip ha. Aku skip lah. Nama nama ni ha. Ni ha, angga babu nama apa? Angga babu tu bisa komedi kalau mana, nong nabi akan nama nong aru. Nama kita sana benang je, nama benang je, nama kita tak benang je. Guna dia, guna dia. Bisa komedi kan, guna dia bangun komedi kalau ni akan. Oh, ni ha. Wah. Ada ibu kamu Ini nak cuma sekarang. Anak dah cuma sekarang mah. Nanti lain nak udah. At sama lagi. Jadi ajo kunda. Ajo. Kunci itu nampak cuma nama. Ajo. Wah ajo. Ajo nak cuma. Am nak di sini. Nak udah tunggu sekarang. Am berapa? Am. Nak udah macam la. Dah. Jadi ajo kunda. Ajo. Jadi am ni dah kisah kecil lagi nak cuma. Ini kita biar mengambil nama nama untuk. Kunci itu nampak nama nama. Anting semua mohon kum kadang hafal terus semua. Sama. Ina di mana? Anting baik jenis itu kau juga. Masih jalan semua. Ini betul. Ia sudah akan untuk buat senar. Akan jauh. Baik dah dah ini. Nak apa? Anting ba. Ada untuk bimuruan. Ada dah sih yang di. Mereka mirong original kau tu. Mi original kau tu. Jangan mana. Mereka duduk lekat orang mana cantik. Jok mana disebut. Angaban. Mi ba mi kanda ni akan ana. Wah, ada mi huris nak ujian akan apa? Wah, mi kan di hantu ah, mana mi kan juga kita mau melihat hantu yang muda. Ah, ini cipah nang nang bangga cemerlang. Oh, kasih mu hewan mu akan ikan. Tiga nak, cok, tiga nak. Ini ubah baju kiri mu. Tinggi, ini kalau tinggi yang besar tu baik sama. Adik, ini guna mana? Ini baru kau dapat kena teman tinggi. Mi bok siung jok muda nanti.
많이 봐야지 오늘 구멍 이거 큰 거구나 너왜 이살리라 봐 너왜 나다 봐 사건이면 이살래 한참 사건이면 나 그죠 엄마 역배는거든 미작배 찬 농은겐다 미작만 겐는거야 너왜 너 바진 바이트 바진 오늘 너왜 찬 구리바도 온게 바로 가지러 한 이살리 잘 오는 거봐 너왜 더난 뭐 인천 승하리만 너왜 이네 너기 찬 구리바 바지가 농은 배야 이봐 놓고 도는 방 자롱 방반 진자로 민이 아가네 그거 같아 끝났나 싶다마다 농겐다 아바트라게도 그지? 우리 만나 심플죠? 너 낭조 너무 무지해 마이나! 너 낭무 르네스 너 낭조 무리 양아나 바로 아미 정거 바동아? 아미 정거 공으로 수분해 아가 바가는 첫째 드는구나 너 첫 바꾸자 너 못 봤던 화동구와 나가 고추 아가나면 낭류 고추 아가나면 너 좋게 해두면 나 사우낭 다 잘해도 친구 아간 김배 자면 고민디 토는 거 크다 입다 나 가랴 나 김묵나 아가 다우 무카 수몽아 아가 고추 드는구나 너 드는구나 근데 자, 낭도 동어리 남았나? 와, 저를 쓰면 미샬 봐라, 밤은. 양이 골프 나트미 뭉, 바로 봐주 미샬 잔나니 뭉. 이찬, 미작바도 오나. 사실은. 광희 정부바도 오나, 이찬, 시민을 찾습니다. 네. 난, 니가 미작? 미작원 미, 니 간다 미, 호체 니나니 하, 잔디 어멍, 자, 도와. 오, 왕님은 야가 밤이 간다 미니 뭐, 허? 와. 농찬 크자. 쟨 크자, 쟨디 그거, 쟨 있는 이거 뭐. 하라, 나 그 대찬, 왕희 정부바도 오나, 미엔, 농나 척견하게. 이거 시민나 미왕 말고, 농디네. 이제는 혹시 그 루스룸 보? 나 생일 숙박하니 생일 숙박이야 너 혹시 안 좋고 첫 남행화? 아유 너 무카시 모아라 여기나 맨유 첫 번째 아들 누나로 혹시 수강하고 첫 명화네 아 루스룸 보 네 너 무카와 찾기 위해 무카와 보 왜 이거 시작 난 게니 봐 첫 남행 게니 봐 난 한번 해봐 무카와 아주 우리 신견 하자 이거 너무 어때? 난 아까 루스룸 보 아 뭐 이딴 정도 이 정도 하는 거네 예 그 밑에 더 이제 카우 낭만 봐 공화 나 봐만 나 혼남 왜임 카우 카우 낭만 대신 안 해봄 나 그때 처음 그 받은 느낌 아마 카우 낭만 공화 건지 카우 낭만 공화 건지 차 중급 받은 공화로 만지 동호매야 해양종 도안과 사막 갔다 봐줘 요크라에 놓은 크리 동호마 내가 이제 누구랑 양종 동화 동화 니부다 바울라 동화 아니니 어우, 뭐, 자, 좋은데? 그린, 시야 좋군요? 자, 또 맞으면 내가 가나, 혼? 응? 시야 동안에 놔둔 수습니다 응. 에? 아, 이야, 미안하죠? 이거 만든 뭐야? 그리디 가나, 그리디 시야 가나, 야. 자, 자, 군디, 미니 정글 봐. 그린 비하고 갔나 봐. 어헌. 자, 대. 아, 청진 미법 형조. 미작바 동자, 형미작 동자, 삼동화로. 어, 형종. 삼동화 마. 제가 미지라 봐. 삼지동화, 마이마이 삼포. 마이마이 삼동화. 삼지동화. 이모니 동화. 밀리레 동화. 곰주리 동화. 연주스파 동화. 아주 삼바 동화. 삼지바나? 안 챙겨. 아직 삼포. 아직 삼포. 맞잖아. 아직 삼포 나발이. 암. 농구 유나 비작동아, 지득 비작동아, 가마 비작동아. 비작 대박한 오아. 주진나 비작, 가마 비작, 지득 비작. 말고 자기. 가마 비작바 동안나? 가마 비작바 주자 나감 송어디 투아? 가마바. 주진나 비작바 두치 불라 송어디 투아? 지득 비작바랑가 마띠 송어디 투아? 스코스코? 뭉게 탐고 나발이 투아라. 암. 비작기 나발이. 비작 나발이. 나발겐 방아. 나발.
아유, 놓고 보자, 무보자, 다바동자. 안 구랑 그러면 되겠다. 많이 바타니 만진 매다까는 마무야랑 구아. 아마디자 구아나 마무야나. 에이, 닭바디 양이랑 아. 안 구하면 되겠다. 이거 시작했다. 나 비자 구할까 동안만 백만 시락 내가야 나다가 가면 은희의 자본이야. 매달까는 비자 구하 무조건 뭐야. 비자 꺼내 받아 나가 싶어 가지고 나한테 미쳐 크리비 좀 하고 좀 거의 내가 안 해볼까. 매일 딱 차고 하 비자 꺼내 그거 나지. 아이다. 가야. 에야 만들면 이름 군틀은 훈남 플라디. 나손이 군남 뭐혼. 담 담아 비자 꼬면 눈 뒤 비자 꼬은 이쿵 비자 미궁 작업에 비자 가이 아무 따로 카드 관심 안 해줄게 아무도 꼭 맞춰 봐도 잘 그래 육사랑 계신 게 있어 뭐 정말 양심 있고 만디야 이제 어 나가랑 봐봐 자다 보니 나 쓴다고 한 말 봐 양궁 봐봐 갑자기 나보고 락책이네 이놈 숨는 거네 아 닭바자면 숨 나간다 봐이 낙박방아 이 옥리나한테 미자 가마멍 미자 커하 왜 아이 농바디가 아마 비와 그 미자 동안에 나마멍 미자나 왜 아야 농 미자 아니 함낭자 얘대 미자 아니 하무디 하이저비대 아루삼 아니 하무바 하이저와 이미 농디 비크대 미자 삼 아니 함낭자 비크대 농디 미니 르팽 동아마 니는 하비대야 아야 이렇게 한번 보내람 증바 안 나고 아니 아니 이제 나이 가래 이거 나이 내걸 아버지 동생아 정화 아이 녹만 정말 살다 살냐 오죠 아이 녹화 어이 녹 살려 용동무야 남이 부르면 아버지 좀 부족해 운동이 어디 미니 가 아이 잡아 아이야 그리고는 남아 있다니까 시야하족구야 왜 시야거랬나 아이디 언제 이제 산이만 갈라가랑 그걸 간이는 거 비해 어 저때 그 남아로 오니 이스칼로 쳐봐 아마 산이 뭐하냐 그래 그리디 그리디 발디디 남아 그럼 남아 나가야 하는 거 아나 ยกขึ้นยกอันนี้ครับมาเลยจับตัวนักว่ามาเป็นยกชงยกเฮ้ยให้ดีจังมั้งทุนเนี่ยอาตักปั้นมาทุนจงก็ปั้นมาอุจจาริปัตตุจูบิดีอาตักจงก็ปั้นเนี่ยนัวอาตักให้ดีจังมั้งอาตักปะก็สิงอาตักปะอารังเคียงดักจงก็ปะก็สิงอาจงก็ปะไอ้สังเจ้ามาเมื่อไหร่เว้ยคุริปะกันนั่นแหละเกะเสียกว่ากันเดิมเว้ยนี่นักตัวกันเป็นใครเว้ย เอาเลยตรงนี้เหรอเนี่ยบีจักรับบ้านนั่งกันอยู่ไปไม่ทำมาบีจักที่เล็กบีจักที่เล็กบีจักกันก็ฮะชุดนี้บีจักกันก็ฮะได้ไปอ่ะเจ้าตัวเนี่ยอันนี้มีชาวอุคริมนะครับไม่ทำกันฮะบีจักนี่ก็จะคุณนบีอาจะทำตรงนี้มีนะอินาฮันจะไม่ทำไปมันถึงนั่นตัวมีชาวชาติหนุกมาเนี่ยหนุกมาเยอะเลยหนุกมาใช่ไหมใช่ไอ้อะไรเย้บีจักไอ้ดอกขึ้นมาดอกออกสัตว์ลงดอกอาบะออกมาเนี่ยลาบจักไอ้ช่างเด็กหัวไอ้ มาขึ้นอะไรนั่นอาชีพนี่นกตัวนั้นพักปลาดักจุกนี่ชาวพักนั่นนี่นั่นมีชาวถ้าก็แบบนี้พ่อมันจังวะไม่จัดนั่นเขาจะมาเจอแบบนั้นนะเฮ้ยเจอแบบนี้เลยเฮ้ยมาหนังที่ปลาทุ่มหนึ่งกันมาแต่ถ้าโดยแบบปรังอ่ะบ้านนี้มันยังมึงน่าให้เจ้าหนี้ขวาให้เจ้าหนี้ทางหนุกทางนี้มันคนลงกุมารลงกุมารมันคนหนุ่มให้พี่เจ้าคนนู้นอันนี้เป็นยังไงงั้นตัวนั้นมันไอ้ใครเจ้าหนี้อย่าปลาลงเอาคือตัวตัว อันคุยจะไปกูนักแข่งชาดีบล็อกชิชมีแต่ตรงวันจุกนะมาใช้หน่วยท่านว่านี่มันเดียร์จะดีนี่มีบุคคลชัดจักรมีเด็กกวนดีแล้วนะช่วงนั้นก็มีโอเคนะมีช่วงมีชาแบบนี้ก็อยากรับบ้านมีนี่เป็นคนรับบ้านนะครับอีช่วงนั้นสามรับบ้านมีจักรับบ้านเหรอกันนะคุณอีช่วงเดียร์มีนี่เป็นคนดีมีมุขสับปะคือเดียร์อยากนี่บ้างมั้งอ่ะสามนี่บ้างมั้งอ่ะ喂，那你家那边那边家可那边有没有？俺们这边，我们家那边那边，兄弟，今天我们爸，你干的米可还不错，那边那边，哎，你看这个呢，哎，行了，嗯，咱用这碗大龙虾，不用切，嘛，起码我们看龙虾，嗯。